Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, terima kasih Ustaz Adhan selaku moderator dan sahabati Alifan Sahabat dan Syekh. Kita terima kasih telah datang ke Masjid An-Nur yang saya hormati pengurusi dan seluruh ahli-ahli jawatan kuasa masjid yang dimuliakan Tuan Ketua Kampung. Sekarang panggil apa ya? Majlis Community ya? Lebih kurang tu lah. Tapi saya panggil Tuan Ketua Kampung dah senang. Terusnya tuan-tuan dan puan-puan, mudah-mudahan dirahmati, diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Ta'ala berfirman dalam surah yang selalu kita baca. Nak ke Mekah baca, nak periksa baca, sakit baca, minta hujan baca, kasut hilang pun baca. Nama dia surah Yasin. Kita ni kalau ada musibah ke apa, baca Yasin bagus. Tapi janganlah minta mudarat pada orang. Hilang motor balik rumah, apa bang baca Yasin, dia puncit perut orang yang curi motor. Takkan Yasin turun untuk itu tuan-tuan. Tapi itulah rapatnya kita dengan surah Yasin. Ada orang tanya kenapa baca Yasin malam Jumaat. Saya jawab, baca Qul huwallah pun boleh malam Jumaat. Apa masalah? Dia kata, yalah, kenapa tak baca surah Al-Kahfi? Boleh juga baca surah Al-Kahfi. Nak baca lepas maghrib surah Yasin pun boleh juga, harus, silakan. Tak apa, lepas-lepas sembahyang maghrib baca Qul huwallah pun tak apa. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Apa kau baca? Quran. Bacalah Quran surah apa pun tak apa. Yang paling senang kita baca Yasin. Supalah orang tanya pada saya, Ustaz, asal orang mati je Al-Fatihah, asal mati je Fatihah, tak ada surah lain ke? Sampai ke kalau baca Fatihah pada orang mati? Saya jawab, biar awak dulu mati, lepas tu kami baca Fatihah, tengok sampai ke tidak. Senang-senang calling lah, tak boleh call WhatsApp tengok. Kadang-kadang pening kepala kita, benda yang senang pun kita bising. Kenapa kita baca Al-Fatihah? Sebab itu adalah surah yang paling senang dibaca. Boleh baca surah lain, tapi takut tak habis. Marilah kita hadiahkan surah Al-Baqarah untuk Allah Yarham. Al-Baqarah besok baru habis tuan-tuan. Sebab itu disuruh baca Al-Fatihah yang mana senang. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Yasin, bila ditanya kepada Sayyidina Ali apa makna Yasin, Sayyidina Ali kata tak payah kajilah, tak payah tanyalah, sebab Nabi pun tak bagi tahu apa makna dia. Yang kamu kena kaji ialah selepas Yasin. Yasin wal Qur'anil Hakim. Yang kamu kena kaji selepas Alif Lam Mim. Zalikal Kitab. Alif Lam Mim Sad. Kitabun unzila ilaik. Alif Lam Ra. Tilka ayatul kitab. Taha ma anzalna alaika al-Qur'ana litashqa. Kata Sayyidina Ali, yang kamu kena kaji ialah selepas huruf-huruf tadi. Ada dua perkataan yang Allah sebut yang sama pada setiap selepas huruf Al-Qur'an dan kitab. Yasin wal Qur'an. Taha ma anzalna al-Qur'an. Tilka ayat al-kitab. Tilka ayatul kitab. Dia sebut kitab, dia sebut kitab, dia sebut Qur'an, dia sebut Qur'an. Yang kena kaji ialah Qur'an tu apa? Yang kena kaji betul-betul al-kitab tu apa?
Tapi orang kita ni duk kaji. Ya tu apa? Sin tu apa? Alif tu apa? Lam tu apa? Mim tu apa? Dekat setahun tak habis ni. Akhirnya jumpalah. Alif tu aku. Lam tu nak. Alif tu Allah. Lam tu aku. Mim tu Muhammad. Tu yang duk jumpa mengaji macam-macam tu. Sayyidina Ali kata tak payah cari. Ya tu apa? Sin tu apa? Alif tu apa? Yang kamu kena kaji ialah selepas huruf-huruf rahsia tadi ada satu perkataan yang sama. Nama dia Quran, nama dia kitab. Kenapa? Kenapa selepas Allah Ta'ala sebut huruf-huruf rahsia, kenapa Al-Quran disebut? Kata Sayyidina Ali, kaji yang itu. Ditanya pula kepada ulama yang lain, apa makna Yasin? Kata dia, Yasin itu ialah ya wahai. Sin, manusia. Yasin, wahai manusia. Kenapa disebut Yasin? Kemudian disebut Al-Quran. Alif Lam Ra, kenapa disebut? Kata ulama-ulama tafsir, apabila disebut huruf rahsia pun menjadikan orang diam dan orang terus nak mendengar ayat nombor 2. Alif Lam Mim. Berhenti orang. Zalikal kitabu la raiba fi. Tujuan dia ialah untuk memberikan perhatian pada orang. Ditanya kepada Abdullah bin Abbas, apa makna Yasin? Kata Abdullah bin Abbas, Yasin itu adalah nama lain bagi nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab selepas perkataan Yasin ada perkataan dhamir ka. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Yasin, wahai Muhammad, demi Al-Quran yang bijak, sesungguhnya kamu adalah Rasul di antara Rasul yang diutuskan. Maka ka tadi, dhamir ka tadi dibalikkan kepada perkataan Yasin, huruf Yasin. Maka Yasin itu adalah nama lain bagi nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata Ibnu Abbas, ada dua perkataan ka selepas huruf rahsia. Satu lagi ialah Toha. Toha ma anzalna alaika. Tidaklah Al-Quran ini diturunkan kepada engkau. Ka di situ balik kepada Toha. Maka Toha itu ialah nama lain bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ada dua nama Nabi dalam Quran disebut, Yasin dan Toha. Maka kita pun sebut dalam selawat kita, salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Takkan saya ya selawat kot. Haji Zul sekali lah. Satu, dua mula. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah.